Thank you.
đi. Cái này có cái đó gì? Okay guys, first section of Uji Nyali is ended and we're going to have the second volunteer. Hilia akan tukar position of the camera, okay? Pasal tadi kita dah tengok kat sebelah sini, Hilia akan pusing tempat lain pula. Kasi diorang pergi toilet dulu. Okay tak? Kereta kacau lah. Tadi kan? Pusok sini, aku nak datang balik, dia jalan. Dia datang balik tadi? Tak balik, aku tak balik. Bagi lah atas. Tu dah stop. Tu lain team aku tu. Confirm ya. Ah confirm pasal dia nak nak tengok tempat ni. Flashlight. Dalam flashlight kat atas. Ni nak tukar mana? Left side kot. Kejap. Okay, jap. Okey. Ni depan sikit ah. Kamera kat sini ah. Lampu. Ya, lampu fokus belakang je, tak payah fokus kat dorong. Dia adjust sikit. Jom, nanti. Nak bobol nanti. Semua nanti. Itu dah habis. Baru bobol. Okay guys, Hedy tukar position eh. Ayang, lampu you put this side, fokus mana? For the light, Hedy akan dimkan sikit. Hedy letak dekat sebelah belakang. So korang boleh fokus on the behind lah. Nampak tak? Ya. Yalah, nampak. Boleh. Nampak. Like that better, right? Like that better, right? Viewers, macam ini better, right? Fokus on belakang aja. Okay, yes, okay. Nak dim lagi ya? Nak dim lagi sikit ke macam mana? Dimkan lagi sikit, but I takut nanti belakang tak nampak. I think yes, the next video will be better. Tak boleh. I think dah. Lampu Nas. Dah. Okay, I think tak payah. Okay, dah boleh kan? Lampu dah okay eh? Dah boleh. Gini dah boleh. Ah, gini dah nice. Okay, diorang position dulu. Satu sini. Ah, satu sini, satu dekat dengan toilet. Ya. Mana ni? Sini nampak? Ah, yes. Duduk situ. Okay guys, yang baru masuk tolong Hilly share Facebook Twitter, okay? Siapa yang ada rezeki lebih nak kongsi dengan nak kongsi rezeki dengan Hilly, nak pecahkan 3 star, alhamdulillah. Hilly doakan semoga dikurniakan rezeki. Situ boleh nampak kan? Nampak. Satu kat bawah. Icam kena sana sikit, tak nampak. Icam kena further up sikit. Nas, wow, Nas boleh further up sikit je. Icam tak nampak. Okey dah. Nas belakang sikit. Dia kena nak see them. Boleh biasa lah. Boleh ni. Boleh tak? Dia punya ni juga gelap. Boleh. Apa dia? Dia punya recording gelap gila. Kenapa saya cakap? Ini nak face belakang. Lampu yang tu face belakang. Ha? Lampu yang ni tinggal ni face belakang. Mana lampu dia ni kan? Ha? Ni. Okay, lampu yang besar tu letak dekat sini dan dimkan sikit. Yang ini letak belakang. Yun, tukar lampu. Ini belakang. Yang besar facing diorang. Yang ni ah sana. Ini besar facing diorang. I dim for them ah, but dimkan je. Dobar, see you one. Kejap eh guys eh, Hilly adjust lighting dulu. Mule, fokus on the luar.
Lampu fokus luar. Kau taruh sini bagus lah. Kau tengok sini. Kau bawah sini. Kau tengok ni. Kau tak batu tu pun boleh. Okey, lampu yang besar ni yang dim kan? Okey. Nampak tak? Tak. Luar? Tak. Sama? Nampak? Boleh? Tak nampak. Mirnya lampu? Okey. Tak nampak terus? I cannot see them. Alright, sound okay. Boleh? Ya. Yeah. Ini boleh. Tapi kat sini too bright sih. Sini too bright. Ya. Boleh tak? Ken, boleh tak? Ha? Boleh tak? Lebih ke dalam? Ha? Tadi yang tahu tadi yang kau sudah tak nampak. Tak nampak tahu dia lagi. Ini. Boleh? Cannot. Lost, lost. Mine confirm lah clear. Mine terang gila ni. Yang bawah kau cuba tadi tak dapat. Lost scan eh? Mine terang gila. Terang sangat. Nanti kan kalau yang seorang kan, I want him to sit like macam in the middle like that. Candle dekat ujung sana bagus. Nampak tak gini? Luba, see your camera. Yours okay? Nampak tak? My okay. Ni apa? Apa? Tak, Mion, kau jangan tengok aku punya live. Sekarang problem ah Dova Mion. Nampak tak? Live tak ada problem. Dova itu. Pasal ni kan recording untuk YouTube. Ini lampu if I off, nampak tak sana? Dah. Apa? No. Using Pro ni. Mana apa? Terus kena night vision ni eh? Ha, night vision pula macam malam ni. Rekod. Night mood. Night mood. Tak ni. Pasal kalau gini, dim gini, Vigo ni dah okey. Better. Pasal tadi diorang ni terang sangat. Tak, lampu dia luar tu boleh? Boleh. Vigo. Okey. Okay. Okay. Luar. Syaruhan, Syaruhan eh. Thank you, thank you. Sit here. Sit here, Luar. Kejap eh, guys eh. Kita tengah set up another camera for the YouTube recording. Pasal tak nampak sangat. Ini dah okey. Tak nampak luar. Lampu luar. Lee, yes, what? Yes, what up, what up? Siapkan lilin dengan patung. Lily tak main tu semua, awak. Siapa? What apa? Kita go natural dia. Tak payah pakai lilin bagai. What apa tu? What hijau lah. What, pagi lah, mawak. What lu? Lihat. Okey ah. Buat mana? Buat injil, buat devil. Yeah. Aduh, gatal. Sampai yeah. Hati kau je, Gut. Rajuk tu, Wak. Jadi? Boleh, Ken. Nampak tak tanya belakang?
It's more on the, you tengok kat live, you dongak kan, it's more on the bumbung side. Bumbung? Bumbung. Letak kat sebelah luar, ayang. Tadi letak kat luar, awak. Kenapa ni? Bawa bumbung ke tak? Dah, dah okey. Okay, okay, Lee. Take care, enjoy. Okay, Wak? Okay, Wak. Thank you, Wak. Okay. Dah. Yang lama lah. Boleh lah tu. Tapi bila lampu kat situ, dia macam auto zoom lah pula. Tak boleh lah. Tangan ni. Ni dah, dah boleh lah. You see? Ni dah okey kot. Okay, you okay lah. Ya. Okay, viewers, semua okey eh? Kena terang lagi tak, ya? Tak, ya. Semua okey tak? Kenapa ni? Bila part ni dua je susah lah, Pak. Komen kan, please. Okey ke tak? Lampu, everything. Viewers, tengok semua okey ke tak? Okey, dah. Okey lah, guys. Korang tengok lah. Sampai lagi. Dah boleh dia buat? Boy complete set eh, baju, lanyard, topi eh, semangat eh. Ha. Seram je lighting. Nix pakai baju bola. Tak suka boleh cakap. Icam betulnya ikut ni. Ikut rules and regulation, mask on. Ha, mask on. Covid kan, Covid. Takut sebelah-sebelah pun sampai. Thank you lah, kasi Lino makan, kasi Lino lapar. Growling and someone walking. Siapa ni? Ada. Someone walk. Alamak, saya tak boleh baca. Apa dia? You. My phone eh? Pakai ni, pakai you punya WhatsApp. WhatsApp key dia cakap apa? Jangan WhatsApp saya, tak boleh baca. Oh, patut lah. Mana ya? You WhatsApp dia? Cakap Ki, WhatsApp me just now, you said what? Dekat I punya WhatsApp. Dia cakap apa tah, dengar growling then someone apa tah. Dekat sana ke apa? I don't know. Sekejap eh, di belakang cam sikit. Siapa dia? Koko? Boleh, Dua. Telefon dia boleh ke tak boleh? Ada Hakim. Ada benda jalan belakang Koko. Koko tengah busy dengan orang. Habis viewers nampak? Viewers nampak ada orang jalan belakang dia. Okey. Kau tengok dia macam mana? Tahu ni. Tahu tak? Kalau Waki tak sampai apa-apa, korang lambai eh. Kalau tak boleh tahan. Pasal Waki jauh lah. Kamera je tu. Koko, you okay? Ni, tiang ni. Koko okay tak? Tak. Okay. Kejap eh, kita masih tengah no cam, Dovanya kamera je. Pasal your phone on special. Nanti okey pasal it's from your phone yang ni pun. Okay, good. See, eh? Second time okay. Growling tadi. I think because your phone okay. But chill. No. Let je. Siapa tu? Oh, ya. Kid. Siapa yang jelak ni? Koko. Pasal tadi Koko live.
masuklah siapa entah. Dan lepas tu dia viewers nampak belakang dia orang jalan. Belakang siapa dia? Belakang Koko. Koko ni satu. Boleh tak? Ken? Saya terasa tak? Ada timing tak? Tak. Your flashlight ni kan? You punya flashlight. Ada timing? Kadang lampu gitu kau on je nanti lama sangat. Dia mati off sendiri. Off. Mati sendiri tau. Kau check ada time. Thank you, Hakim. Tadi kita buat yang first fan base ni, jauh gini. Jauh tak sampai. Okey. Oi. Asa bunyi. Ni tepi cek yang okey. Pasal tadi dia jalan kat sini. Dia jalan separuh jalan sampai kat tong sampah tu dia try. Ya. Jam 3 combo. Tak apa. Ni second, dia ada third, dia ada fourth. Yang yang last nanti dia seorang. Fik. Ni second volunteer, third volunteer pun dua orang, last volunteer dia seorang. Tu kita buat jam 3 waktu kemuncak itu. Dia nak try kita tak dalam. Kita kasih. Dah. Dah. Guys, okay. Okay, apa-apa lambai eh. Okay. Okay guys, Hidi akan tinggalkan dua volunteer yang for the second section punya ni, uji nyali. So all the best to them. Pasal apa-apa diorang akan lambai kat kamera. Pasal walkie tak sampai. Kita base terlalu jauh. Terlalu jauh dengan diorang. So diorang akan lambai kamera lah. Kenapa tak asing? Kamera ni kecil. Kalau asing jauh-jauh nanti satu nampak, satu tak nampak. Tak apa, nanti korang tunggu je waktu kemuncak ada volunteer seorang je, okey? Tak boleh asing ah. Dia saing. Kamera ni kecil. Kalau kamera ni besar, Heli boleh tak satu ujung satu ujung sekali. Ha. Guys, apa okey tak boleh. Lambai. Okay, right. Kalau dah diorang lambai tu that means diorang dah tak boleh tahan, okey? Kalau lambai kita pun tak sampai. Okey, all the best. Baca apa boleh baca, jangan ikutkan sangat. Apa-apa lambai. Tak apa, apa lambai. Dua fire pun tak cat. Dah. Tak charge maksud? Bateri dia apa? Belum. Tak payah tip ni. Ha, dia tak ada tu. Dia tak charge tu. Let me sepulah tu bateri dia agaknya. Okay guys. Okay. Selamat.